Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasuli Rabbil Alamin Nabiyina wa habibina wa kudwatina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi waman sar'a ala nahdih wahtada bihadihi wastanna bi sunnatihi layumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu sekalian alhamdulillah pada hari ini 29 Jumadal Ula 45 bersamaan dengan 13 12 23 kita teruskan pengajian kita dalam kitab simarul jannah Simarul Jannah Tajuk kita muka surat 71 Iaitulah amalan-amalan yang baik pada bulan Ramadan Kena perbanyakkan salat Baca Quran, sedekah Iktikaf Kemudian diikuti dengan galakkan supaya berpuasa sunat Galakkan puasa sunat Pelajar yang ada kitab Buka muka surat 71 Muka surat 71 Faslun Tulis Fasal Tajuk dia Amalan di bulan Ramadhan Amalan di bulan Ramadhan InsyaAllah Hana dah keluarkan risalah-risalah Tentang Ramadhan ni ada banyak Di antara yang kita keluar ni tajuk dia Amalan yang baik di bulan Ramadan yang kita kena buat Biiznillahi iznillah azza wajalla. Ah itu dipanggil amalan di bulan Ramadan. Ramadan ni bulan Allah Taala bagi peluang kepada kita tambah ibadat. Tiba-tiba kita duk tambah tidur pula buat apa? Ah nakal. Baiklah, tengok kita. Dan atas engkau bahasa Arab kata wa bil ikthar min a'malil birri wa khususan fi syahri ramadhan dan atas engkau memperbanyakkan segala amal kebajikan mana kita benda baik kita kena buat banyak jangan buat sikit tak cukup bekalan nak pergi ke akhirat ni lama berjalan penak kita jadi kita kena lari kita kena pecut kita punya amalan biar banyak lebih-lebih lagi pada bulan Ramadan sebab apa bulan Ramadhan kita kena perbanyakkan amalan Kerana tengok Fa inna nafilah fihi Kerana bahawasnya pahala amalan sunat padanya Menyamai pahala perdu oh, besar pahala eh Pada yang lain daripada Ramadhan Oh hadis ni ada masalah sikit Mari kita belajar hadis Hadis dia dia panggil hadis Salman. Tulis pelajar, hadis Salman panjang hadis ni. Diriwayatkan oleh Imam Ibn Khuzaimah dalam kitabnya hadis dia sahih. Dia kata Salman kata khotobana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi akhir yaumin min Sya'ban. Nabi berkhutbah pada akhir Sya'ban. Faqala ya ayyuhan nas, Eh manusia, telah datang kepada kamu Syahrul Azim Mubarak. Fihi syahrun fi Lailatul khairun min alf syahrin Ja'al Allahu siyamu fardhu wa qiyamul laili an. anak ni. Dia kata apa? Man taqarraba bihi. Siapa dia buat benda baik amalan kanan kaman adda fardhu fi masiwa Amalan sunat buat Ramadan macam amalan fardu pada musim lain. Wa man adda faridah Siapa dia Tunaikan yang fardu Salat fardu Kana kaman adda sab'ina faridah Seperti orang melakukan 70 kali fardu Pada luar Ramadan Kemudian dia bagi 3 bulan Awal rahmat Tengahnya maghfirah Akhirnya itkum minan nar Kata di uh, tuan kita ni Ibnu Khuzaimah kata In sahal khabar Dia kata kalau sahih Ha, tadi setengah kitab dia buat kalimah in. Bila buat kalimah in, Ibnu Khuzaimah kata kalau sahih, maknanya hadis itu tak sahih. Bila orang ni buat in jadi sahal khabar. Telah sahihlah khabar ini. Ini bahaya. Kita nukilkan uh, apa ni? Nukilkan pandangan orang tidak habis cukup berbahaya. Jadi hadis ini diriwayat oleh Baihaqi dalam kitabnya Syu'abil Iman dan kitab Fadailul Awqat dan lain-lain lagi semua para ulama mengatakan hadis ini dhaiful isnad sanad dia dhaif tidak sahih sanad dia tidak sahih sebab san inqita' Said bin Musayyab tak dengar daripada Salman Al Farisi dalam sanad dia Ali bin Zaid bin juduan ulama kata la yatajubihi jadi yang pentingnya hadis ni tanda pelajar hadis kelebihan apa ni kelebihan Sunat jadi fardu, fardu jadi 70 kali ganda ni hadis ni tidak sahih. Jelaslah situ kan? Nah. Habis. Kalau hadis tak sahih tak payah amat. Ah, lain. Kita perbincangkan tentang janji pulangan 70 kali ganda janji, itu lain. Sebab yang sahihnya Nabi kita sebut 10 ganda satu. Kecuali puasa yang tidak ada limit. Nah, jadi tanda sajalah jadi jangan jangan disebar-sebarkanlah hadis-hadis yang tidak sahih. Tak kita duduk duduk majak, tapi amalan Ramadan memang kena buat. Ha, dalam risalah yang saya tulis ni ada 10 perkara yang kamu kena belajar, kamu kena buat, kamu kena amalkan insya-Allah. Baiklah. Dan juga bahawasanya ha dan juga bahawasanya dapat dapat tu tambah alif dapat dapat pada bulan Ramadan daripada taisir apa nama taisir Allah Taala permudahkan nak ibadah dan nasyab bentuk pues, jemaah kita ni bahasa aku Arab lah kau ni aa, tulis mula nasyab tu aktif apa okay, kena ada pensil tulis maknanya bulan Ramadan ni Allah permudahkan urusan nak ibadah sebab apa sebab ramai orang buat nasyaf maknanya kita aktif sebab kita ni tengok orang kalau orang ramai berjujur masjid kita pun semangat juga nak pergi masjid kan ya, kalau orang berjujur ke apa ni pasar ke bazar, awak ke bazar juga jadi itu sebab maknanya dawa'i uh, punca untuk kuat ibadat tu ada pada bulan Ramadhan dan pada segala amal kebajikan barang yang tiada dapat seumpamanya manakala bulan lain lesu sebab orang tak kuat ibadat. Satu sebab. Hmm. Dan tidak hampir daripadanya. eh, tak usah kata apa tuan-tuan. Mari ya bulan Ramadan, masjid, surau, balasah jadi kecil belaka. Betul? Sebab apa dia jadi kecil? Sebab apa surau jadi kecil? Sebab orang ramai. Tak usah kata esok, hari raya, lepas pada solat raya, zuhur tu, berapa orang ada? boleh naik iklan dah mencari orang hilang. Betul tak? Orang okay, hilang dari masjid. Maknanya tak dapat seumpamanya ataupun eh, hampir dengannya pada bulan lain daripada segala bulan dan demikian itu kerana bahawasanya nafsu yang segan daripada kebajikan itu di penjara akan dia dengan lapar dan dahaga. Ha, jadi bila kita lapar nafsu kita pelemah nak menggoda kita dan syaitan yang menegakkan kepada kita itu dibelenggu. belenggu tengok tulis pelajar kenapa orang rajin ibadat bulan Ramadan dua sebab sebab yang pertama syaitan dibelenggu nafsu dikekang maka orang pun semangatlah nak pergi ibadat Dan segala pintu neraka itu dikunci Tulis lagi Pintu neraka ditutup Maknanya pintu kejahatan itu ditutup Ada juga orang masuk pun Dan pintu syurga itu dibuka akan dia Dan yang menyeru itu Seru ia pada tiap-tiap malam Dengan perintah daripada Allah Azza wa Jalla Setiap malam dia panggil Dia panggil apa? Wahai ya tulis ya baghial khairi aqbil Ya baghyal khairi akbil Wahai orang yang nak kepada kebaikan cepat Wa ya baghyal Wahai orang yang nak buat jahat Cukup-cukup lah Berhenti-berhenti lah Orang kata kata padai lah weh Kita buat ibadat pula ha, nah, Jadi hadis ni panjang Dikeluar oleh Imam Terbizir dan lain-lain Bahawa Nabi SAW beritahu pada awal Ramadan akan ada penyeru yang berpanggil yang manggil ya baghial khairi aqbil wa ya baghial syarri aqsir eh, orang yang nak buat baik cepat orang yang nak buat jahat ba berhenti sebenarnya kalau anda nak hurai satu-satu dengan hadis tak gerak kita ni tapi alhamdulillah kita lain ceramah kita sentai Ramadan banyak dah kuliah sudah lain tuan-tuan boleh tengok di sana wayang bari hari ni tajuk baru pula wayang bari alla ta'ruf bi hada syahr al-syarif ala ghairi amalil akhir dan sayugianya bahawa tiada engkau kerjakan pada bulan ini bulan yang mulia ini akan yang lain daripada amal akhirat ha tuas syah kata moleknya bulan Ramadan ni tumpu ke akhirat ya. Dengan solat jemaahnya, dengan zikirnya, dengan baca Qurannya, dengan tadabur Quran, dengan tadarus Quran, dengan tengah tahajud. puasa tu puasa dah. Dengan jamu iftar. Jangan suruh mikir lain. Dan tiada kuasa tiada engkau masuk pada suatu pada segala amal dunia melainkan jika ia bersangatan hajat Ha, ah, maknanya kita tak akan buat benda dunia kecuali sangat perlu. Saya ni kalau tak pergi kerja ustaz we, tak berasa lah dapur, tak ada duit. Agilah lah kerja. Nah, tapi masalah kita nya bukan ada kerja, tak ada kerja pergi yoga. Orang okay, pergi so, etikah di masjid, dia pergi tengok orang jual ubat di, di, di bazar pasar pagi. Ada kerja tak ada kerja? Tak ada pedah. Weh Allahu akbar. Ana satu hari Kita jumpa orang jual ubat Dia jumpa anak di Kuala Lumpur Ambil gambar Bahaya ambil gambar selfie ni bahaya Dia mari jual ubat di Kuala Lumpur dia tanya gambar kita Hei orang kata Ini gambar Masa tu tidak abu anah lagi Muda lagi kita zaman tu muda Belum lagi Madinah lagi Oh, Duk mari jual Kuala Lumpur Ramai peminat dia pula Allahu Dia kata ustaz Habis dia gambar kan awak Duk tepek situ Eh macam-macam tokek ubat ni. Hmm. Jual ubat sakit orang sakit lutut tak apa jangan jual ubat, ubat kuat tak gambar aku situ. Huru uh, harga molek tu. <laughs> Baiklah. Ini eh, kacau punya. Jadi kita boleh Ramadan orang okay, sokong itikah di masjid. Dia pergi duduk, duduk itikah di mana? Pak orang jual ubat. ubat. Apa tu? Ha, kacau. Dan jadikan olehmu akan kerja engkau dengan pekerjaan kehidupan pada lain daripada bulan Ramadan akan wasilah. Nah, jadi kita dia kata apa ni? Waj'an shughulaka bi'amal ma'afi fi ghair Ramadan wasilah. Maknanya muhijalah sebelum Ramadan, tulis itu. Tulis mula ayat ni. Kamu bekerjalah sebelum Ramadan, kerja sungguh-sungguh. Kerja kumpul duit, kumpul harta, kumpul bekalan. Untuk apa? Untuk nak pencen. Kerja tumpukan ibadat pada bulan Ramadan. Allahu Akbar. Dan sebab kepada kosong kerja free masa semata-mata untuk beribadat kepada Allah Azza wa Jalla. Ha, ini eloklah maknanya kalau kita ni zaman kita ni orang-orang pencing lah. Dak bahasa orang pencing lebih senang. Mukhijah dah 20 tahun 30 tahun dah. Dah pencing dah cukup lah. Mari je Ramadan, aktikah di masjid. Tak sugi kelai. Kita duk etikah di masjid. Kita buat ibadat banyak-banyak. Dan tuntukan olehmu akan sepuluh akhir daripadanya. Ha, sepuluh akhir Ramadan. Kita beriktikaf dengan lebih berhadap atas Allah Ta'ala. Mari duduk iktikaf. Dan lazim ibadat. Dan jika mungkin. Mungkin. manakala kalau boleh akan dikau bahawa tiada engkau keluar daripada masjid pada sepuluh akhir melainkan kepada barang yang tak dapat tiada barang yang mesti kena pergi je maka buat olehmu ha, nah, itu dia panggil aktikah kita dah keluar risalah ni pelajar-pelajar kena ambil tajuk dia Ramadan Al-Mubarak Lailatul Qadar dan Iktikaf. Kita ni alhamdulillah lah para jemaah. Ana ni mana-mana ya ibadat hak sahih kita akan kempen buat risalah, buat pamplet, buat apa makalah-makalah, video-video pendek, orang kata TikTok, TikTok pun kita masuk juga. Pasal nak suruh sampaikan ilmu kepada masyarakat. Orang hak susah hati, orang hak mula sebar benda-benda yang karu, ada susah hati lah. Sebab bila orang kenal sunnah, dia akan tinggal benda karu. Tahu Sebab, eh? Sebab tu kita kena belajar hak sunnah. Kalau tidak, sunnah mati benda yang bid'ah akan naik dia akan berlawan kontra dua tu jadi baiklah Etika di masjid tak usah pergi derak kat sini boleh tu boleh kok Melayu boleh jangan berderak di sana sini ha ah, bunyi bunyi luar pula Kelantan dak orang okay, luar mana ada berderak nah, tapi kita nak suruh bunyi Malaysia tu berderak ana ingat masa belajar dulu dia panggil majlis ta'aruf majlis ta'aruf ni kita orang pelajar baru dia kena cakap mengkenal diri. Bangun sore budak Kelantan nak kecek luar. Maka tujuan saya bercancang di sini. Bercancang. tak boleh dia ya bercancang di sini. Oh ya berdiri lah bercancang pula dah macam-macam pun. Ah, jangan duduk kecek luar ya, tak payah. dia kita. Ah, ha? jadi maknanya kalau kamu boleh boleh apa boleh etikah Etikahlah lah nak kata nak pergi etikah di majid haram Mekah kalau ada duit Alhamdulillah kalau orang ada duit pergi etikah di majid haram ada duit apa ni etikah di majid Nabi dan kita doa kepada Allah Taala ya Allah hilangkan Yahudi di di Palestin insyaallah kita akan pergi i'tikaf di Palestin amin kata apa amin tapi kalau lagi selagi ada Yahudi tak lagi kita. Oh, tak leh marah dia. Ha, ah, baiklah. Dan tulis apa? Tulis itu. Solat tarawih. Tulis solatut tarawih. Dan ke atas engkau wa alayka bi tarawih fi kulli lailatin min ramadan dan ke atas engkau dengan sembahyang tarawih pada tiap-tiap malam daripada bulan Ramadan Setiap malam jangan lari. Tulis tu solat tarawih jangan lari. Ni setengah orang ni dia, dia pergi tak cukup rakaat. Orang solat 20 dia lari separuh. Tak boleh tu imam, kita kena buat 8 je. Okeylah, 8-8. Buat 8 dia lari 4 Ni bahasa jenis tak kena. Dia tak kena apa ni? Tak kena kelebihan Ramadan. Nak kata apa? ada nasib dia. Jadi kita yang belajar ni jangan lari. Tulis hadis. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam mengqoma ma'a imamihi hatta yang sarif kutiba lahu qiyamul lailatin. Siapa dia berdiri, maknanya solat tarawih bersama dengan imam sampai sudah. Imam dia 20, kita 20. Imam dia 8, dia 8 juga. Ditulis baginya pahala bonus berdiri satu malam. Untuk tak untuk? untuk. Kalau mau lagi separuh boleh apa? Boleh banyak tu, tak ada bonus. Ah ha, rugi. Jadi pelajar-pelajar muslimin dan muslimat kena tanda hadis ni untuk kita motivasi diri kita, keluarga kita jangan lari. Kita berterawih sampai sudah. Tengok ni tu Syekh Marah. Ha, dia kata apa ni? waqad jaratil 'adatu fi ba'dil bilad bitakhfifiha jiddan akbar Dan sesungguhnya telah berlaku adab yang tidak baik pada beberapa negeri dengan merengankan akan dia sama sekali sehingga terkadang jatuh seorang dengan sebab demikian itu pada meninggalkan akan setengah daripada beberapa rukun lebih lagi dengan beberapa sunat yang makruf berapa sunat berarti cakap tu jadi tuan saya kata orang ni bila bulan Ramadan dia solat tarawih ekspres. Awak okay. tengok dah video solat tarawih ekspres. 20 rakaat apa minit? Tak tahu dia semaya belah mana, tunggu tangga, tunggu tangga. Semaya pagu ayam dia panggil lagi tu. Ha, jap tak boleh. Kita kena solat biar khatam Quran sekali dalam khalaq. Baru puas hati ni duk mai lebu bulan Ramadan lebu at tahal hakumut takasur dengan kelua Allah wahad lebu dah tiap malam baca kau tak ada surah lain atas dunia ni eh pelajar-pelajar kita yang tahfiz kena murojaah murojaah kalau boleh sebulan Ramadan tu kita khatam Quran oi takde ustaz eh daripada isya lagi isya tu baca surah panjang dah isya terawih kemudian subuh kembali biar, biar khatam ha, nah, insyaAllah dan yang makruh daripada amalan para salafus salih menghencerkan ha, bunyi bahasa luar apa dia menghencerkan orang kelata kata ecer petani nak nak memelisiakan menghencerkan ha. mana awak banyak pelik ni kita ni jangan main menghancurkan maknanya membahagikan Quran daripada awalnya sehingga akhirnya atas sembahyang malam. Mana dia bagi? Malam ni satu juzuk ke dua juzuk? Dia boleh khatam. Ha, insya-Allah kita nak pelajar-pelajar kita yang hafal Quran cuba khatam Quran Ramadan tahun ni. Boleh ke tak lihat eh? Ha, boleh kalau nak tak tahannya malah hari hok ngapa Quran pun alha juga eh tak apa ustaz baca panjang ke pendek ke sampul sama aje dia nak main sampul ya orang jadi orang jaga Quran bukan jaga sampul eh Pada tiap-tiap malam, baca mereka itu daripadanya, padanya suatu hingga khatam mereka itu uh, pada setengah daripada beberapa malam pada akhir bulan. Jadi kalau boleh, kita khatamlah malam 29 ke, jangan khatam malam 30, kalau kalinya gaya 29, tak khatam kerajaan kita, tak khatam berdarah maudalah, khatam malam gaya, tak comel. Maka jika mungkin akan dikau bawa mengikut akan dikau dengan mereka itu nescaya engkau ikut dengan mereka itu pada laba pada keuntungan yang sangat besar. Mana kalau kita boleh khatam Quran dalam siap salat malam Ramadan kita khatam itu itu hak biasa tu hak luar biasa awang nak luar biasa tengok dalam kita dalam risalah ni Imam Syafi'i rahimahullah dia khatam dua kali sehari kotak Quran. Berapa kali? Tengah hari sekali, malam sekali. Ha. Kita nak khatam sebulan pun tak larat. Ih lemahnya kita. Hmm. Dan jika tiada, mana kita tak mampu nak buat nak, nak khatam tak mampu, maka sekurang-kurang daripada menyempurnakan ruku-ruku sembahyang dan memelihara atas menunaikan dia ha. jadi kalau kita tak mampu nak buat panjang-panjang kita buatlah pendek tapi dengan tomak nina baca mana-mana surah yang kita ingat solat dengan tenang jangan duduk berlari jangan duduk berongga maya molek-molek boleh ke tak boleh insyaAllah kena boleh dan buatlah kebajikan banyak kita buat amal kebajikan kerana malam Lailatul Qadar yang ialah terlebih baik daripada seribu bulan ialah malam yang berkat yang diceraikan padanya tiada pekerjaan yang hakim yakni yang bijak Allah Taala yang bijaknya hmm. Allah Taala menjadikan makhluk ha. jadi malam Lailatul Qadar ni duduk mana? duduk di malam 10 akhir Ramadan. kita kena kena banyaklah ibadat masa tu. Sebab apa? Sebab kita nak suruh dapat dapat apa? Dapat berdiri pada malam Lailatul Qadar. Insya-Allah. Tuan Syekh kata, Tuan Syekh ni kata. Tengok lagi tak dia kata apa ni. Waman kushifa biha, kushifa biha dan mereka yang dibuka akan dia dengan dia mana ada orang ini Allah Ta'ala bagi karamat pada dia nasaya melihat ia akan beberapa cahaya naik dia ha, jadi ada orangnya dia kata ni dia kata Allah Ta'ala buka dia nampak malam tu layutul qadar Ceroh bumi Ceroh langit Wallahu'alam dan beberapa pintu langit terbuka ia dan beberapa malaikat itu naik ia dan turun ia Dan terkadang melihat ia akan segala maujudat Sekaliannya sujud ia bagi Allah Ta'ala Yang menjadi ia akan dia Jadi kita tak tahulah benda-benda gini Tak tahu Ada orang yang Tuhan bagi karamat kemuliaan Mungkin dia nampak tanda-tanda lelatul qadar Tapi biasanya Tulis pelajar Biasanya orang soleh Soleh semuati Dia tak akan cerita kepada orang Kalau dia nampak lelatul qadar Dia tak akan cerita Orang yang ada cerita dia tengok Layatul Qadar lah. Dia tengok wali tu wali ni. Tu orang cari glamour nama dia lah kita. Orang yang mencari glamour dia duk cerita dia hebat. Orang yang tak cari glamour dia tak cerita dia hebat. Dia tak cerita. Ha. Ada. Ada orang. Dia nampak isyarat tanda-tanda. Sebab Laylatul Qadar ni. Tanda dia nya. Malam tu sejuk udara tak apa panas kemudian kita rasa tenang sedar tidur mudah nak bangun tidak dok geliak apa kucing eh kucing ni pun benar dia geliak ni dia geliak pas dia gila ah padahal kita sekat mak pera kucing ni dok-dok katih tengok lagu ni perangai kakak ni ya, dia geliak pas tidur kuat budak-budak kita ni menunggu kucingnya jugak dia tidur baik-baik tengok mengajar apa tidur Lepas tu bangun geliak. Jangan apa? Jangan nak main gitu. Ha. Maknanya orang nampak dia tak kadar. Malah tu dia tenang sunyi. Dia akan bangun mudah untuk bangun tahajud. Ha. Siapa dia di kalangan kamu. Malah sepuluh akhir baru ni. Mudah yang nak bangun tahajud. Ada. Kau mok kena sembuh air. Ajak saat sahur tak bangun lagi. Ha. Padahal. Ada pun tulis itu. Ada pun tanda karut-marut. Tulis. Tanda karut marut Laitul Qadar Dia kata malam Laitul Qadar ni Anjing tak menyalak Air telaga naik Tak payah pakai timba Cebok mok gitu ya Air laut masin jadi tawar Gak apa lagi Pokok suju Gak apa lagi Hak bagai pelik-pelik Laitul Qadar Semua tu karut marut lah tu ni Tak ada lagi tu ha, Pasal tu lah Ada katun. ni Sedap juga katun ni Katun ni Bini dia bangun tahajud Bini dia berdua tahajud Tok laki dok, suami dok, dok saya lok tirai, dok buka tingkap dok tengok. Abi kata, "Bang tengok apa bang?" Tengok pokok belum sujud lagi dia. Eh, engkau tahu tak? Allah suruh engkau sujud bukan suruh pokok sujud. Pergi solat. Dia marah bini dia. Tak ada kerja. dok dok ita tengok pokok sujud kau dok. Mana kalau pokok sujud dia nak mayalah tu kadang lah dah, malah, tu. Ni kerja orang okay, orang okay, tak betul jalan dia panggil. Apa saya dengar cerita khurafat tadi. Pokok sujud malah tu. Hanya tak menyala Senang lah kita dah, Nak tahu dia Qadar kan? Dia kata air laut jadi masik, Jadi tawa Mungkin etikah tepi laut Tengk ah, Masih lagi Tak ada Qadar lagi Balik pula Gih esok pula Jadi tak usah lah Tak usah duduk cari Kata orang Allah Ta'ala suruh kita cari Malam Lailatul Qadar Dengan ibadat Tulis tu Allah suruh kita mencari malam Lailatul Qadar dengan beribadat bukan pergi cari tanda la ya qadar dengan cari dengan duduk di pokok sujud tak kita kena sujud jangan pokok sujud Allahu akbar bermula ah tulis tajuk bilakah lailatul qadar bila lailatul qadar dan bermula jumhur ulama mana majoriti ulama mengatakan bahawa Ianya berlaku pada 10 malam terakhir Ramadan dan pada malam yang witir daripadanya lebih diharapkan. Mana malam witir 21 23 25 27 29 itu malam witir. Lebih diharapkan. Dan terkadang dibuka akan setengah daripada arifin dengan dia pada malam yang ke-17. 17 Tengok terjemahan Dia kata Lailatul Sabi Asyara Malam tujuh belah Wali adik tuai kisah kita ni Ada juga bagai pelik dalam kita ni Dia kata Apa ni uh, Ada Wali kata Dia tengok malam tujuh belah Lailatul Qadar Dan kepadanya menjalani Hasan Basri Dia kata pendapat Hasan Basri Anak tak tahkik masalah ni saya baca je ya? Yang kita nak tahkiknya pendapat, pendapat majoriti ulama kata dalam hadis Nabi sebut taharrau hadis Nabi kata taharrau lailatul qadri fi ashril awakhir min ramadan dalam risalah kita ada taharrau lailatul qadri fi fi al ashr al awakhir ani taharrau lailatul qadri fi al ashr al awakhir min ramadan hadis ini muttafaqun alaih maknanya nabi kata carilah lailatul qadar itu pada malam 10 akhir ramadan hadis ini sahih dikeluarkan oleh bukhari muslim tak payah cari tok wali tok mana kita kita sudah ada autentik punya sandaran iaitu pada 10 akhir Ramadan. Ha ni berat lagi ni. Ha dan menjalani satu jemaah yang besar bahawa apa ni. Dan berkata setengah ulama bahawa awal malam daripada bulan Ramadan. Ha awal Ramadan magid dah. Ha ni jauh lah ni dan menjalani satu jemaah mana sekumpulan yang ramai di kalangan ulama ha, ini tulis ini yang penting letak bintang sini maknanya kebanyakan ulama kata kebanyakan ulama wa zahaba min al akabir maknanya ramai ulama-ulama besar mengatakan bahawa tidaklah ia malam yang tertentu dan tetapi berpindah-pindah ia pada beberapa malam Ramadan. Maknanya ada yang pentingnya 10 akhir Ramadan tu dia berpindah. Tahun ni 21, tahun lepas mungkin 25, tahun lepas pula mungkin 27. Yang pentingnya dia pindah-pindah, dia tidak tetap. Ha, nah, tak tetap. Uh, tapi Arja malam yang paling tulis malam yang paling diharapkan berlakunya Lailatul Qadar iaitu malam 27. Malam 27 kita kata wallahu alam. Yang pentingnya dia berpindah. Tak tetap ada kala tahun di 27. Ha. Tulis itu <coughs> hikmat kenapa disembunyikan Lailatul Qadar. Tulis itu al-hikmatu wasirru hikmat dia. Berkata mereka itu dan hikmah rahsia disembunyikan Lailatul Qadar itu bahawa jadilah orang-orang mukmin pada tiap-tiap daripada awal bulan ini sehingga sehingga-hingga maknanya sungguh-sungguh beribadat berharapkan atas Allah Taala mengharapkan Allah berhadap maknanya sungguh-sungguh dia buat ibadat mencari pahala di sisi Allah Azza wa Jalla. Jadi kita nak nak pahala buat. Jangan duduk main mengira-ngira gitu. dan melakukan ketaatan akan dia kerana harap kebetulan akan malam malam yang diibahamkan Ha tulih anak. Yang diibahamkan, yang disembunyikan itu. Kenapa Tuhan sembunyilah Lailatul Qadar? Please. Sebab apa? Sebab Allah Subhanahu ta'ala nak suruh kita cari taharrou cari 10 akhir pulun ibadah. Ha, sebab Tuhan nak tengok siapa hak nak sungguh Siapa dia kurang nak Siapa dia main-main dengan offer tawaran istimewa dari Allah Azza wa Jalla ini Jangan main-main Jangan duduk main ai, Duduk main ai, ai, gitu Akhirnya tak pergi semaya Tak pergi terawih Pergi terawih pun lari separuh jalan Kita kata inilah manusia yang rugi Orang lain bekerja-kerja Belomba-lomba belom -belom, nak, anak cari pahala banyak Awak pergi duduk cari apa ni Benda-benda yang uh, Tak pedah mana Eh ada paedoh, ko dia makan colik. Nah. Ya. Kok lorak tak mai tarawih nak gimana? Makan colik. Makan colik. Kalau tak makan mati. Tak da, juga dah, tapi gangguan, gangguan gangguan nafsu. Nak kata kawa saya tak kena ikat dah. Ini gangguan nafsu nama dia. Ambil lah kita. Ba Lailatul Qadar, sekarang kita berpindah tulis tu. Tajuk dia adab berpuasa ha, nah, ni kita tukar risalah kita ni kepada adab berpuasa tajuk dia tengok sunnah adab sahur dan iftar Kitab kita kita ni eh jangan main ya ada belakang risalah kita nih. dan hendaklah tulis tajuk adab berpuasa dan uh, apa ni dan atas engkau bahawa menyegerakan berbuka puasa pada ketika yakin ghurub asyams kita yakin matahari dah terbenam dah maghrib abu ka puasa Bagi azan masjid ke dengan apa-apa tanda-tanda masuk waktu dan mentakhirkan sahur ha. dan mentakhirkan sahur selama tidak takut jatuh engkau ke dalam syak apa dia pula syak ni maknanya kalau kita tengok waktu nak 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 buka nak pergi nak subuh dah lah makan sebab tu ada dalam masyarakat kita ni dia buat satu kaedah dia panggil imsakiyah dia tengok imsakiyah boleh puasa keluar imsakiyah Syarikat tu keluar orang ni keluar masing-masing nak berniaga belaka tak nah, biarlah dia nak berniaga tu tapi dia bantu kita kita ada imsakiyah tu untuk apa untuk buat persiapan jangan orang azan duk puak lagi kita berhenti 10 minit awal Pergi gosok gigi Kalau nak pergi masjid boleh mandi siap-siap Apa lagi? Ay, ada lekat tu lagi Dah lagi cok eh Entahlah? Baru sempat Boleh lagi amin wa'idmin Boleh lagi Imsak 10 minit tu bukan tak boleh makan Tak boleh minum Tapi kita break Untuk persiapan nak pergi masjid Dan nak bersihkan mulut kita celah-celah gigi hak lekat supaya jangan duduk main subuh duduk kokak-kokak duduk nyalah gigi Nah, bahaya Itu maksud dia. Tulis itu. Imsakiyah tu maknanya lampu kuning. Orang bawa kereta sampai di trafik light lampu kuning boleh lagi tak lagi? Boleh tapi ber berhati-hati. jadi masalah mati orang ramai trafik light itu bukan berhati-hati. Lampu kuning dia tag ya prehnya dia sudan, pom mati. Sabar. Yang bolehnya Allahu akbar. Tapi gitulah dan dia tak sabar lagi ke? Oh uh, haram mari. dan dengan berbukakan segala yang puasa kita boleh juga kita buka puasa taftirus saimin membukakan puasa itu dan jika atas beberapa biji tamar atau sekali minum air sekalipun maknanya kalau dah masuk waktu yang sunatnya kita buka puasa eloknya dengan kurma dengan apa weh buah tamar makan buah tamar dah kita makan paling Eloknya tiga biji makan, tiga butir makan. Batu. Kalau tak ada, mula dengan minum air. Eh, minum air. Kita beli dua tangan. Penuh bazar tadi, dak. Onde-onde lagi teri mandi lagi. Gajah mandi abu lagi, apa lagi? Tai itik lagi. Ko bagoling. Plek-plek lah nama kuih pun. Ha. Lah, Nabi kata sama ada kita buka dengan rutab ataupun buat dengan buah kurma ataupun air. Ha, kalau tak ada rutab minum air dulu. buka cair kuih dulu. Hmm. Maka bahawasanya mereka yang membukakan orang puasa, ha, ini tulis. Kelebihan kita beri makan orang berpuasa adalah baginya seumpama pahalanya tidak kurang daripada pahalanya sesuatu. Ha, jadi kalau kita beri makan orang buka puasa kita boleh pahala orang yang berpuasa sebab itulah di masjid kita ni kita anjurkan majlis masak untuk berbuka puasa jangan jangan malah lah makcik-makcik dia tu tolong masak 500 orang buka puasa maknanya kita telah beri makan kepada orang 500 orang walaupun kita tak bagi duit satu sen pun tak bagi duit tapi kita bagi tenaga tolong koyok bawang tolong potong ayam tolong semua tu pahala iftar sa'im pahala buka puasa. Besar ke tak besar pahala? Eh? Ha, besar pahala kenapa tak nak? Rugi. Mai kita pakat jamu buka puasa. Dan ha ni. Dan bersungguh-sungguh oleh bahawa tiada engkau berbuka puasa dan tiada engkau membukakan orang puasa melainkan di atas makanan yang halal kita nak jamu orang ni jangan makan duit riba. Jangan bagi makan duit rasuah. Kita makan duit yang halal. Baru kita jamu orang buka puasa. Nyanyi dia. Dia dia tak makan benda hak. Satu hari tak makan benda hak halal. Sebab puasa. Tiba-tiba kita bagi dia buka puasa dengan duit haram. Zalim awak. Hmm. Dan atas engkau dengan mensedikitkan daripada makan. Waktu buka puasa jangan hidup puak. Makan sikit. Dan mencapaikan dengan yang mewujud Ambil apa yang ada je Tak payah duduk pelik-pelik pergi cari makan Daripada yang halal Daripada ketiada memilih Akan yang sedap-sedap Yang layak Maknanya jangan duduk cari yang sedap Bila bila makan yang sedap kita akan makan banyak Bila makan banyak tak larat nak terawih Itu yang punca jadi lari tengah jalan tu Maka bahawasanya Maksud puasa Tujuan puasa itu Untuk memecahkan syahwat dan mengqosatkan akan yang sedak-sedak itu tidak memecahkan akan dia. Mana kita puasa tapi waktu buka puasa tu pergi cari menu hak paling sedak sekali. Allahu akbar. Ada ustaz kita kata ni min akwal muqawiyat. Hak ubah makan ni hak paling kuat sekali, power hak tu dia beli. Tak jadilah. Orang oh, nak sukakan nafsu, jadi jadi bertukar pula. Boleh puasa, boleh menguatkan nafsu makan. Jadi macam gitu lari daripada daripada matlamat. Dan menggerak-gerak akan nafsu dan atak engkau ah habidah. Ha, tulis tajuk lain pula. Dan atak engkau tulis tajuk baru galakkan berpuasa sunat. Galakkan puasa sunat. Dan atak engkau dengan puasa pada beberapa hari yang mendatang oleh syarak dengan menggemarkan dengan dia. Ha, oh, sedap bahasa dia. Maknanya kita kena puasa mengikut hari yang dianjurkan oleh syariat supaya kita puasa. Seperti hari Arafah. Allahu Akbar. Berapa pahala puasa hari Arafah eh? Kan? Berapa? Ha? Pahala setahun kafarah setahun sebelum setahun selepas dua tahun. Dan puasa pada hari Ashura. Ashura berapa hari? Sepuluh Muharram Berapa tahun Kafarah Setahun Dan Tasu'a sambu alih Alih putus Sambung Pembah jatuh jumpa Muka apa benda Ustaz kata ni Duk main tasuk tasuk Tasu'a Alih Ain Hamzah Hari sembilan Muharram Kembar kepada hari Ashura Dan enam hari Daripada bulan syawal dan dimulai padanya daripada hari yang kedua pada hari raya ha, raya sehari je patut puasa maka bahawasanya demikian itu lebih membalarah pada riadah nafsu maknanya kalau kita buka sehari raya je hari yang kedua kita puasa balik lebih kuat untuk menekan nafsu kita ni kalau dia dia ralik main rumah terbuka banyak juga kak hmm, tak jadi dah lah dan kata engkau dengan puasa tiga hari daripada tiap-tiap bulan bila eloknya kita puasa hari putih betul hari putih iaitu hari 13 14 dan 15 itu nama dia hari putih maka bahawasanya demikian itu menyamai puasa setahun dan jika eh, mampu mampu tu engkau bagi puasa pada beberapa hari yang putih maka itu lebih elok oh tiga hari sebulan ni bukan hari putih kita puasa hari Senin minggu ni minggu depan tiga hari tapi kalau boleh hari putih lagi baik kerana bahawasanya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah ia tidak tinggal ia akan puasanya pada ketika dan pada ketika musafir dan ketika hadar mana dia kata Nabi kita tak tinggal-tinggal puasa puasa sentiasa. Hari putih, hari putih pula. Musafir ke tak musafir? Wallahu alam. Dan atak engkau membanyakkan daripada puasa mutlak. Eh, apa? Gapo dia puasa mutlak? Hmm. Siapa dia tahu? Puasa mutlak ni puasa apa? Eh? Tuleh Puasa yang tak terikat dengan apa-apa munasabah Tadi kan yang Ashura Hari apa uh, Arafah Hak ni ni kita puasa ya Dia panggil puasa mutlak Yang ni tak terikat dengan hari Kalau nak puasa hari ni Saja nak puasa Lelah kita Itu dia panggil hari mutlak Dan istimewa pula pada beberapa waktu yang lebih Seperti pada bulan haram Bulan haram ni tuleh Zulqadah zulhijjah muharram dan rajab dan beberapa hari yang mulia seperti hari isnin dan khamis jadi anak-tak anak tak hurai panjanglah ada hadis tentang puasa ni pada jemaah boleh tengok dalam kuliah kita yang lepas dalam kitab riyadus salihin pada buat puasa sunat dalam kitab al-mutamak pun ada banyak dah kitab yang mendetailkan dalil-dalil ini jadi di sini anda baca ringkasnya. Dan ketahui olehmu bahawasanya puasa itu kutbur riyadah. Ha, puasa ni menjadi kepala. Atat dan asas bagi mujahadah nak lawan nafsu. Siapa dia nak kekal nafsu dia? Dia berpuasa. Dan telah datang pada hadir bahawasanya puasa itu nisfus sabri. Puasa itu separuh daripada sabar. Ha? Puasa itu separuh daripada sabar. Sabar puasa dah. Dan sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam tulis hadis ni, Kullu ali kullu amali bani Adam yudhaaf al hasanatu bi ashri amsalha ila sab'i mi'ati dha'f. Artinya setiap amalan anak Adam itu digandakan kebajikannya. Ha, setiap anak Adam kita ni digandakan kebajikan dia diganda banyak mana ganda uh, dengan 10 ganda Allah Ta'ala ganda dia dengan 10 kali ganda 10 kali ganda dia banyak ke sikit eh? tak sabar kata sikit satu jawab satu jadi jadi apa satu jadi 10 ha, nah, itu dia panggil 10 kali ganda sampai kepada tujuh kali tujuh ratus sampai kepada tujuh ratus kali ganda firman Allah Ta'ala dalam hadis kursi illa fa fa'innahu li wa'ana bihi. kecuali puasa kecuali puasa Allah kata apa dia puasa maka aku untuk karena dia puasa untuk aku aku akan balas dengan dia ya da'u ia dahu syahwatahu wa ta'amu wa min ajli kerana dia meninggalkan syahwat dia meninggalkan makan dan minumnya kerana aku jadi Allah kata oleh kerana mu ni tinggal syahwat tinggal makan minum kerana aku maka aku balaskan pahala puasa tanpa limit tanpa tanpa limit itu dia panggil pahala puasa tu besar tak tahu berapa Tuhan nak bagi tak tahu apa-apa Tuhan nak bagi besar tu kemudian Allah kata dalam hadis ni kita sudah hadis lisaimi farhatan bagi orang yang berpuasa itu ada dua kesukaan ha, nah, dua kesukaan farhatun inda fitrihi iaitulah ketika dia berbuka Suka tak suka buka puasa? Wa farhatun inda liqai rabbihi Satu lagi Dia sangat gembira ketika bertemu dengan Allah Allah sayang Allah kasih kepada kita Maka itulah waktu yang sangat besar Kelebihannya yang kita kena cari Kita kena Kena cari Dan bau mulut orang puasa itu Orang puasa ni sebab kosong perut kita kan Bau lah tapi nilainya lebih harum di sisi Allah Taala daripada bau kasturi. Kasturi ni sedap bang. Ha. Mana nilai di sisi Allah Taala mulu orang puasa lebih harum daripada kasturi. Ha. Jadi alhamdulillah tamaklah kita para pelajar perbincangan kita tentang apa? Tentang amal melakukan amal kebajikan amal-amal sunat puasa sunat bila pada bulan Ramadan puasa wajib selepas Ramadan dan seterusnya setahun kita lakukan puasa sunat semoga Allah taala bantu kita untuk mencapainya amin ya rabbal alamin tamatlah perbincangan kita insyaallah dalam siri akan datang faslun fasal analla engkau segera menunaikan fardu lebih-lebih lagi haji dan umrah insyaallah kita akan sambung cerita ini bila tulis pelajar Insya Allah kita akan sambung pada awal tahun 2024 biiznillahi azza subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala ali wa sahbihi ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin